A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kullama ikhtalafa al-malawan wa ta'aqaba al-asran wa karra al-jidan wastaqbala al-faghadan wa balligh ruhahu wa arwah ahli baitihi minna tahiyatu wassalam warham wa barik wa sallim alaihi wa alaihim katsiran katsiran ala yawm hasyr wal qarar wa aghfirna warhamna wa tubna ya ilahana bi kulli sa'atin minha. Allahumma fahimna asal al-Quran kama tuhibbu wa tardah. Allahumma faqihna fid din. Allahumma. Ada satu doa yang saya hari ini belajar. Ya Allah, jadikanlah kita memahami Al-Quran dan memahami dan membaca Al-Quran seperti Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud yang paling banyak memahami Al-Quran dan paling sedap membaca. Membaca Al-Quran seperti mana yang pada waktu awalnya yang turun. Nabi SAW bagi tahu asalnya siapa yang dengar Quran. Seperti mana yang baru turun, dengar Abdullah bin Mas'ud. Dan dia faham. Beliau kata, kalau saya tahu ada seorang yang lebih memahami daripada saya nak jadi murid kepada dia. Dan saya tahu semua ayat itu, ayat dalam Quran di mana turun dan atas kejadian apa yang dia turun. Dan Allah bagi satu ilmu dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada beliau. Okey, insyaallah setelah doa ini kita hari ini sambung risalah pesakit, yaitu jamaat ke-25. Dalam ni ada 25 ubat balsam sebagai rawatan untuk penyakit maddi dan ma'nawi kita. Mudah-mudahan kita dapat istifadah dan kita doakan Allah SWT bagi kesan dalam hati kita. Ubat kelima. Wahai orang sakit yang diuji dengan penyakit. Sesungguhnya, melalui pengalaman-pengalamanku, ini Ustaz yang bagi tahu, dan Nursi, pada zaman ini, aku yakin bahawa penyakit merupakan satu nikmat ilahi dan hadiah Ar-Rahman kepada sebahagian manusia. Jadi aspek mana yang kita melihat kepada penyakit itu? Sebab nazar, aspek pandangan yani, nazar dan niat mengubah mahiyatul asya. Mahiyal marad. Apa itu marad? Sakit. Jadi dari aspek mana yang kita melihat, dia akan bagi ta'rif begitu. Kita memahami begitu. Jadi saya kata penyakit itu sebenarnya, penyakit yang fizikal yang datang sebenarnya itu sebagai nikmat Allah dan hadiah Ar-Rahman. Semenjak 8 atau 9 tahun ini, sebahagian pemuda yang ditimpa penyakit menemuiku untuk meminta doa. Yang mereka nampak Ustaz seorang besar doa yang makbul, mereka minta doa daripada Ustaz. Dalam hatianku, mana-mana pemuda sakit yang aku lihat, aku dapati bahawa pemuda itu mula memikirkan akhiratnya berbanding dengan pemuda-pemuda yang lain. Dan tiada lagi padanya kemabukan masa muda. Dan dia tak tenggelam dalam kelalaian, ghaflat. Dia menyelamatkan dirinya sedikit sebanyak daripada keinginan kehaiwanan, haiwani, yang nafsu, yang berada dalam kelalaian. Yang mereka selamatkan dirinya kerana apa? Sakit. Kerana kelazatan hayat itu hilang. Jadi rasa hilang itu lenyap dan dia lebih fikir Allah Subhanahu Wa Taala dan buat ibadat dengan ikhlas, ya. Dan Nabi SAW pun dalam hadisnya sabda, "Taksirul zikra hadimul lazat." Banyakkanlah zikir, ingatan kematian yang pahitkan kehidupan, pahitkan kelazatan. Hadimul lazat yang ataupun hancurkan kelazatan. Sebab kelazatan membawa kelalaian, membawa ghaflat. Jadikan manusia lupa dirinya, lupa tugasnya. Dan ingat dirinya, sampai tahap atas sebagai semacam seperti Tuhan, seperti Firaun kan. Anggap dirinya dia buat semua benda. Tak sakit pun. Maka aku pun perhatikan
Aku mengingatkan mereka, pada pemuda-pemuda itu, bahwa penyakit yang masih mampu ditanggung mereka itu merupakan satu kurniaan ilahi. Serta aku berkata, saudaraku, aku tidak menentang penyakitmu ini. Aku tidak merasa belas dan berasa kasihan kepadamu kerana penyakitmu ini. Lalu, mengapa aku perlu mendoakanmu? Berusahalah untuk bersabar sehingga penyakit itu benar-benar menyedarkanmu. Kerana setelah penyakit itu menyelesaikan tugasnya, habis tugasnya, insyaAllah Al-Khaliqur Rahim akan mengurniakan kesembuhan kepadamu. Jadi kalau kamu sekarang sakit, ambil dapat kita panggil apa itu, peluang daripada itu. Kan, sebagai fursatun baik yang itu. Kan, satu fursat. Kemudian itu, bolehlah kamu guna lebih mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala pada melalui Ar-Rahman, Ar-Rahim, kan. Semua orang doa kepada kamu dan melihat dengan kesian. Dan Allah Subhanahu wa taala pun begitu. Jadi lebih dia turunkan rahmatnya orang itu. Kalau dia sabar dan tidak mengeluh, tidak mengadu kepada yang lain. Bukan maksudnya yang mengeluh terhadap Allah boleh. Yani, ya Allah saya ajiz, saya miskin, kan? Ataupun ada keluar suara, kan ini secara otomatik dia keluar. Maksudnya yani tak mengadu kepada yang lain. Kenapa Allah hanya kepada saya? Kenapa tak bagi yang lain macam? Berapa lama lagi saya tak macam tu lah? Kalau tak buat begitu dan keluhan dan sabar, kalau jadi dia akan dapat keredaan Allah Subhanahu wa taala dan jadikan itu adalah mendekati kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah aku juga sering berkata, sungguhnya sebahagian mereka yang sebaya denganmu, yang dia bagi nasihatlah kepada pemuda-pemuda itu. Sebaya kepada kamu ada sebahagian pemuda, mereka terjerumus ke dalam kelalaian dan meninggalkan solat, tidak memikirkan kubur, melupakan Allah Subhanahu wa taala, lalu mengoyahkan dan bahkan memusnahkan kehidupan abadinya yang tiada penghujung melalui 1 jam kenikmatan zahiriah lahiriah. Kan? Untuk nak mendapat yang menikmati 1 jam kelezatan duniawi atau kadang 1 minit, beberapa minit, dia korbankan akhiratnya. Ditimpa bala kesihatan. Jadi melalui pandangan sakit, engkau dapat melihat kuburmu yang pasti ditujuimu dan tempat-tempat lain yang selepas itu yang selepas alam kubur. Lalu engkau berusaha sesuai dengannya. Ini bermakna bagimu penyakit merupakan satu kesihatan dan kesihatan pada sebahagian mereka yang sebaya denganmu merupakan satu penyakit. Jadikan asalnya itu membawa mereka menghancurkan kehidupan abadinya. Itu sebagai peringatan, kan, ikaz ilahiyah. Jadi jadikan sebagai wasilah, jadikan itu kamu guna itu, kan. Kalau anak-anak kita, adik kita di rumah kalau sakit, kan, semua orang saya kesian dan nak membantu. Apa yang kamu nak kamu beli, kan? Nak apa? Kalau hari-hari biasa mereka tak bantu pun. Mereka, kan, kita minta pun ada orang mungkin tak bawa. Tapi masa mereka sakit, ketika sakit tu, semua orang nak membantu. Semua orang doa untuk kita. Begitulah Allah dan malaikatnya pun jadi rasa kasihan dan turunkan rahmatnya pada orang sakit. Sebab khususnya kalaulah dia melalui dengan ajz dan fakr itu terbang kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala, dia guna itu satu peluang yang besar. Dia dalam sabar, masa menggigil, kan, dia gugur semua dosa-dosanya. Jadi sama adalah mungkin ada cara kalau pergi haji balik, kan, mungkin selamat terlepas daripada semua dosa-dosa, seolah-olah baru lahir daripada ibu. Ada satu cara lagi yang di sini Allah SWT maafkan, khususnya melalui penyakit dan musibah, sebahagian bala musibah itu. Jadi kan bersihkan
sebagai kafaratul dzunub kan, dia bersihkan daripada dosa-dosa kamu. Bahkan sebahagian penyakit itu membawa kamu ke makam kesyahidan. Kan? Ubat keenam, wahai pesakit yang mengeluh terhadap kesakitan. Yang kita memahami ya, mengeluh di sini terhadap mungkin manusia lebih ditunjukkan ajiz dan fakrnya kepada yang lain dan macam tidak reda daripada pemberian itu dan mengadu kepada yang lain. Tapi terhadap Allah SWT kita bolehlah, kita boleh doa dan kita mengeluh ataupun macam-macam lah kalau keluar suara ke itu aduan kita, syikayat yang aduan kepada Allah SWT boleh. Dan minta doa, ya Allah saya ada, saya miskin, kita boleh buat ibadah, saya tak boleh buat macam ni, ya Allah bagi dia kesembuhan, boleh juga itu kan terhadap Allah SWT. Aku memintamu supaya memikirkan tentang usiamu yang berlalu dan kenangkanlah hari-hari silammu yang indah dan menggembirakan serta waktu-waktumu ditimpa ujian dan kesakitan. Sedar tentu, engkau akan berkata, kalau kamu fikir masa lalu, kehidupan yang sudah lalu, kamu akan kata, oh betapa nikmatnya, atau betapa sakitnya. Yani, hatimu ataupun lidahmu akan melafazkan, Alhamdulillah, syukur, ataupun alangkah ruginya, alangkah malangnya, ya laytani, ya laytani fa'altu hakaza, alangkah baiknya saya buat begitu. Alangkah sama ada kan menyesal, sama ada kata alhamdulillah. Jadi maka perhatikanlah, sungguhnya memikirkan musibah-musibah dan kesakitan-kesakitan yang menimpamu, yang mendorongmu untuk melafazkan alangkah bahagianya yang sudah lalu, yang kamu kata alhamdulillah, syukur kepadanya sebab sudah terlepas dan kamu pun sabar dan banyak buat ibadat dan dapat peluang daripada itu. Kalau fikir masa itu alhamdulillah, dan alhamdulillah Allah bagi semua sekarang daripada penyakit yang susah itu. Jadi ini memancarkan satu kelazatan maknawi, maka hatimu bersyukur, alhamdulillah masa itu macam mana saya sakit, macam masa corona kan, masa itu tak boleh ambil nafas. Dan Allah SWT sekarang selamatkan saya daripada penyakit itu, alhamdulillah sekarang terlepas, syukur. Yani penyakit yang masa lalu ataupun kesakitan lalu yang sudah lepas, masa kita fikir bagi apa kelazatan. Kerana hilangnya kesakitan itu merupakan satu kelazatan. Hilangnya kesakitan satu kelazatan, hilangnya kelazatan kesakitan. Kan? Jadi melalui kelenyapan kesakitan dan musibah itu yang sudah lalu, ia meninggalkan satu warisan kelazatan di dalam roh. Maka apabila ia dipancarkan melalui fikiran, maka mengalirlah satu kelazatan daripada roh dan ia menitiskan titik-titik kesyukuran. Khususnya kalau dia sudah berlalu, kamu sabar, syukur, dan banyak buat ibadat masa itu. Kan? Jadi banyaklah syukur. Sebenarnya kalau masa corona itu, orang tak boleh keluar, kan? Tak boleh masuk haram, dan banyak buat ibadat. Masa itu banyaklah kami buat kelas-kelas online juga. Banyak manfaatkan ya. Alhamdulillah kita syukur Allah SWT lepaskan kita daripada penyakit yang susah itu, dan sekarang kita syukur alhamdulillah Allah SWT merahmati kita. Dan mungkin masa itu yang berlalu sudah jadi kan kita dapat satu kehidupan yang abadi, memperoleh satu kehidupan yang abadi. Jadi apa, hari-hari yang sudah lalu sudah jadi bakar dengan sangat kesabaran dan syukuran itu. Jadi perkara yang mendorongmu untuk mengatakan alangkah malangnya, alangkah ruginya, yani ya laytani, kan dalam bahasa Turki kita panggil keşke, yani keşke kali buat macam ini, keşke macam banyak misal. Sebenarnya siapa yang lalu dari dunia ini sentiasa akan menyesal, kan? Orang yang mati dengan iman pun dia kata, kenapa saya tak buat lagi lebih banyak ibadat kepada Allah? Dia menyesal juga, kan?
Orang yang tak buat langsung dia menyesal. Dan orang mati syahid pun dia kata, kalau ditanya nak apa lagi, dia kata nak kembali ke dunia dan mati kerana Allah SWT semula lagi. Kerana itu ada seorang kan masa itu ketua raja Bizans, dia mau membunuh seorang orang Islam, tapi dia tak kembali daripada agamanya. Dia macam masa itu masa sebelum dibunuh dia nangis. Jadi raja tanya kenapa nangis? Sebab nangis, saya kata, sebab ada satu nyawa yang saya korbankan Allah SWT. Kalau ada banyaklah nyawa, sebab masa itu di hadapannya ada satu katalah kawah besar, dalamnya ada minyak panas. Dan mereka sebelum itu mereka setelah campak seorang dah terus hancur. Saya nangis kerana itu. Dia kata saya nangis kerana sebab ada satu nyawa yang saya korbankan kerana Allah. Kalau ada banyak lagi nyawa yang saya korbankan kerana itu. Dan akhir sekali raja itu dia bebaskan dia. Ini masa Nabi SAW selepas itu. Dan bebaskan dia. Dan bebaskan ada orang-orang mukmin masa itu. Bebaskan mereka juga. Waktu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sebab orang itu saya lupa nama tadi. Dia mencium kepala raja itu. Dan Sayyidina Umar pun dia mencium kepala dia. Sebab dia selamatkan orang iman masa itu kan. Jadi semua orang akan menyesal. Jadi tak mungkin hayatnya, kehidupannya berlalu dengan nikmat dan bersyukur dan buat ibadat dan memanfaatkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin penyesalannya itu kurang. Kan? Mungkin dia kata alangkah baiknya sedikit lagi saya buat ibadat. Tapi yang penyesalan orang kalau umurnya berlalu dengan kelalaian macam mana? Macam mana menyesal kan? Hafazan Allah kita daripada itu. Maka akibat kelenyapannya, ia meninggalkan satu warisan kepedihan. Keadaan-keadaan yang mengembirakan dan menyernokan yang engkau nikmati pada masa lalu. Maka akibat kelenyapannya, yang nikmat itu sudah hilang kan? Lazat-lazat itu hilang. Ia meninggalkan satu warisan kepedihan yang berterusan di dalam rohmu. Khususnya kalau kelazatan itu di dalam lingkungan haram dan di luar syariat. Kalau kamu menikmati itu, macam mana kamu menyesal? Kan dia meninggalkan satu kepedihan kan? Berterusan dalam roh. Setiap kali engkau memikirkan tentangnya, maka luka kepedihan tersebut kembali terguris dan mengalirlah daripadanya rasa penyesalan dan kerugian. Khususnya kalau masa itu berlalu dengan kelazatan, keseronokan gairi syar'i, haram dan di jalan nafsu dan syaitan, setelah itu hilang, betapa orang rasa ruginya dan menyesal dan nangis. Memandangkan kelazatan yang haram selama sehari, kadang-kadang mengandung kepedihan maknawi selama setahun. Dan memandangkan kesakitan sementara yang datang bersama penyakit selama sehari, mengundang kelazatan dan pahala maknawi. Serta terdapat padanya kelazatan maknawi yang terhasil daripada kebebasan dari hilangnya penyakit. Kadang-kadang beberapa minit mungkin kerana kelazatan duniawi adalah penyesalan di dunia dan di akhirat. Kerana yang buat perkara yang haram itu, akhiratnya pun hilang, kan dunianya pun jadi jahannam pada dia. Kerana nafsu, nafsu itu ditunjukkan kelazatan cash yang sekarang. Yastahibbuna al-hayat ad-dunya ala al-akhirah. Yang mereka menerima yang memilih kehidupan duniawi atau mendahulukan, mengutamakan hayat duniawi, kehidupan duniawi dengan hub, dengan suka pada hayat ukhrawiyah. Mereka itulah banyak menyesal. Maka buat masa ini, fikirkanlah tentang netijah penyakit yang menimpamu. Buat sementara ini. Dan juga pahala yang ada di sebalik hakikatnya. Lalu katakanlah, ya Allah, ini juga akan berlalu. Dalam bahasa Turki, bu da geçer yahu. Bu da geçer yahu. Yani ini akan lalu.
Sudah geçer. Yani ya Allah ini akan lalu saya tahu. Sabar dan bersyukurlah gantian kepada Tuhan. Ya. Oke, obat tadi saya baca obat ke-6 sebenarnya. Tapi ini pun obat ke-6. Ustaz masa menulis obat ke-6 ulang 2 kali. Ustaz pun tidak betulkan. Ya, buat tak apa? Tak betulkan sebab dia terlintas dalam hatinya begitu. Dan dia tinggalkan begitu. Jadi obat ke-6 ada dua dos. Ya, ada 2 dos nih. Obat ke-6, wahai saudaraku yang memikirkan keseronokan dunia, lalu gelisah disebabkan penyakit. Seandainya dunia ini kekal dan kematian itu tiada di atas jalan kita, dan seandainya ribut, perpisahan dan kehilangan tidak bertiup, dan seandainya musim-musim sejuk maknawi yang bermusibah dan bertaufan tiada pada masa hadapan, nescaya aku juga akan turut bersimpati dengan keadaanmu. Yani kalaulah keadaan kita abadi dan sentiasa keseronokan, tak ada kematian, tak ada perpisahan, okay, saya pun rasa apa bersimpati kepada keadaan. Nescaya aku juga akan turut bersimpati dengan keadaan. Namun, memandangkan suatu hari nanti dunia akan berkata kepada kita, ayo keluar. Bahkan mungkin akan kata berambuslah daripada dunia ini, kan? Kalau orang, sebab ada orang kufur tu, masa ayat itu kata apa? Dunia tidak menangis kepada orang-orang yang begitu, yakni dalam kufur mereka berlalu dalam hayatnya, dan dunia tak menangis. Maksudnya dunia menangis kepada orang-orang yang baik yang masa meninggal, yang nangis kepada mereka. Jadi kalau mereka mati, orang kufur dan orang lain macam tu, dunia halau mereka. Dia kata, keluarlah. Dunia akan menutup telinganya daripada rintihan mereka. Ya, tak dengar. Kamu nangis ke apa ke, maka sebelum dunia ini menghalau kita keluar melalui peringatan-peringatan oleh penyakit-penyakit ini, maka bermula daripada sekarang kita sepatutnya meninggalkan cinta kita kepada dunia. Sebelum yang dunia meninggalkan kita, kita sepatutnya berusaha meninggalkannya daripada hubungan hati, bukan dari segi usaha. Kita kena cerai dengan 3 talak. Boleh. Kita tinggalkan dunia itu. Tapi dari segi apa? Dari segi hati, yani bukan dari segi usaha. Dari segi usaha kita kena usaha. Kan? Ustaz kata apa? Dunia ada 3 wajah. Yang satu wajahnya itu melihat kepada hawa nafsu. Dari segi itu, dari segi yang melihat kepada hawa nafsu itu dan menipu kamu, ceraikan dia. Ceraikan dengan 3 talak. Kan? Lari daripada dia. Tapi yang melihat kepada, jadi sebagai kepada asma ilahiyah, jadi sebagai manifestasi tempat penzahiran nama-nama Allah Subhanahu wa taala, dari segi itu manfaatkan dan buat tafakkur pada melihat kepada dunia. Dan dari segi dunia mazratul akhirah, dunia adalah sebagai ladang akhirat, dari segi itu pun usaha, kerja. Setakat yang mampu, kerja, usaha. Dapat dan guna di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, sekali mereka infakkan, Masya Allah, kan? Begitu. Yani dapat dan guna di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dari segi usaha, kita usaha. Jadi tinggalkan dari segi hati, jangan masukkan dalam hati. Jangan masukkan dalam hati. Katanya mungkin Abu Hanifah, Imam Azam Abu Hanifah, ataupun ada seorang dibagi tahu kepadanya bahwa kapal-kapal kamu sebab dia buat niaga, kapal-kapal kamu tenggelam, karam, karam, dan harta kamu sudah ada lagi. Dan dia kata alhamdulillah. Lepas tu orang bagi tahu, ya Imam, sebenarnya yang harta itu yang kapal itu bukan yang kamu punya, orang lain punya. Dan dia kata alhamdulillah juga. Jadi mereka tanya apa sebabnya. Dia kata, masa kamu bagi tahu kepada saya yang mula-mula, yang kapal kamu yang karam, saya cek hati saya,
Tak sedih. Saya kata alhamdulillah. Yani harta tetap masuk sana. Dan masa kamu bagi tahu bahwa kapal itu bukan kamu punya, bahwa harta kamu selamatlah. Dan saya cek hati dan tak rasa seronok. Jadi kata alhamdulillah. Jadi begitu yang kita tak masukkan dalam hati, tak usaha. Ya, sungguhnya penyakit itu mengingatkan kita tentang makna berikut. Yani penyakit, melalui penyakit itu bagi message kepada kita. Dia kata apa? Wahai pesakit, sungguhnya tubuhmu ini bukanlah diperbuat daripada batu atau besi. Jangan sombong, jangan anggap diri kamu Iron Man, kan? Ada orang yang kuat dan buat semua. Bahkan tubuh ini terdiri daripada berbagai bahan yang boleh bercerai pada bila-bila masa. Maka tinggalkanlah keangkuhanmu, pahamilah kelemahanmu, dan kenalilah pemilikmu, yaitu Allah, dan ketahuilah tugasmu. Kenapa kamu datang di dunia ini? Dan pelajarilah mengapa engkau hadir ke dunia ini. Demikianlah. Penyakit membisikkan peringatan ke telingamu. Dia bagi message. Hati-hati. Waktu kamu akan mati. Ini sebab semua penyakit ini bagi sebagai message khabar daripada kematian. Jadi bagi message kepada kita, ingatkan, mengajar batasan kita. Jangan terlampau. Jadi itu sebagai daripada ingatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malah memandangkan keseronokan dunia dan kelezatannya adalah sementara, terutamanya jika ia tidak dibenarkan oleh syariat. Yani kalau kelezatan, keseronokan itu dalam lingkungan haram, maka kelezatan dan keseronokan itu tidak berterusan, menyakitkan dan mengundang dosa. Dan janganlah engkau menangisi kehilangan keseronokan itu dengan alasan penyakit. Sebaliknya, fikirkanlah dari sudut ibadat maknawi dan pahala ukhrawi yang ada pada penyakit, dan cubalah untuk mengecapi keseronokannya. Dapat peluang itu, yani Allah SWT bagi kepada kamu itu, maksudnya Allah sayangi kamu. Allah bagi peringatan, hati-hati, jangan terjerumus ke jurang, hati-hati, jangan ingatkan diri kamu, sedarlah, kan? Jangan lupa tugas kamu. Jadi sebagai peringatan Allah Subhanahu Wa Taala, nasihat yang baik, kan? Penyakit itu satu nasihat yang sebab sebenarnya kematian itu kan sebaik-baik nasihat. Tapi kadang-kadang sebelum kematian itu pun, penyakit itu pun sebaik-baik nasihat, yani ingatkan kepada kita dan memanfaatkan, yani dengan kesabaran, dengan syukur, dengan ingati penyakit atau pesakit orang-orang yang lain, pergi ziarah mereka, kan. Kadang-kadang kita tak ingat orang hari-hari hospital-hospital itu penuh kosong. Jadi tak rasa nak pergi sana ziarah, tanya orang. Dalam grup-grup tu ada banyak lagi orang, si fulan sakit, si fulan jadi macam-macam. Orang tak peduli pun, tak hantar SMS, message pun, syafakallah ke apa ke. Bila dia sakit, baru bila dia sakit, ramai orang dia syafakallah macam kan, doakan. Dia malu. Lepas tu ada seorang yang saya tahu, dia tak pergi, siapa yang mati ke tak peduli, macam-macam dia hidup di planet lain. Bila seorang yang ibunya yang meninggal, ramai orang datang takziah untuk dia. Dia malu. Lepas tu, siapa yang meninggal, terus dia pergi ziarah dia dan takziah, kan. Dia pun begitu, yang masa dia rasa sakit, kan. Akhirnya sebab kita tahu keadaan orang itu. Kita terus tanya, bagaimana keadaan kamu? Semoga Allah bagi syifa, penyakit macam mana saya boleh bantu? Dia tahu sebenarnya, sebab dah terjerumus dalam keadaan itu, nak membantu orang itu juga, kan? Dengan ikhlas, kan? Itu pun satu manfaat yang untuk kita. Banyaklah manfaat kita boleh, kalau nak jadi opportunity dari segi itu, guna dari segi baik, yani, kan? Dapat peluang, fursa-fursa itu, kutip masa itu banyak pahala, insyaAllah. Okey. Mungkin ubat yang ketujuh kita sambung minggu depan. Mudah-mudahan, yani
Ubat-ubat ini jadi insyaallah untuk maddi dan ma'nawi penyakit kita sebagai rawatan. Yang mungkin kalau sekarang tak sakit pun, bila sakit kita akan terus ingat nasihat itu. Dan kita ingat juga penyakit ma'nawi kita, bagaimana selamatkan daripada mereka, insyaallah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa akhiru da'waahum anil hamdulillahi rabbil alamin.